Orang pecah dua kumpulan. Satu menghala ke sempang masjid tu. Satu menghala ke Tunggu Apa Raba. Kita penamat dia dekat Medan Selera ni. Penamat dia kita nak buang sampah, kita nak kumpul sampah dekat Medan Selera dia bawa tu kan. Bukan tong besar tu. Boleh saya pun tak boleh. Tu satu masuk Sungai Peringgit, satu jalan satu lalu ke Tunggu Apa Raba tu belok kiri, jangan belok kanan, belok kiri. Belok kanan pergi highway dia kan. The best thing difficult. Yang putih-putih plastik tu je. Yang kotoran sampah-sampah lah, daun tak payah bang. Botol-botol mineral. Botol-botol mineral apa semua yang Botol. Tak payah asing sama campur sama. kita kutip sampah masyarakat je. Kita tak payah asing. Plastik sampah ni muat bang untuk orang. This is problem when our society don't have the habit of recycling. All this trash just ends up everywhere. Things that can be reused and things that just should be disposed of properly end up. We went get 200 kilo. And then second time 120. Penuh? Penuh, sampah penuh. Okay. Plastic ah? After saya wash. Oh, it's okay. You need to go. You don't know you go first. Yeah. It's okay. Level go. Level go the bazar one. Nice, stop trash it. Long time no see. How are you? Mana lagi? Peringgit.